Terima kasih uh, Tan Sri untuk makluman Dewan ini Yang Berhormat Menteri telah kerap kali berjanji kepada kami di sini bahawa berhubung dengan isu pengharaman uh, liquor di premis kedai runcit, kedai seberniaga dan juga kedai ubat Cina beliau Yang Berhormat telah mencapai satu win-win formula yang dapat menyelesaikan isu ini dengan sebaik-baiknya. Ini adalah janjinya tetapi janji ini telah dia uh, berikan kepada kami sudah sebulan. Saya sehingga kini apa yang kami dapat daripada Yang Berhormat Menteri adalah uh, pengumuman yang uh, sama dengan uh, keputusan yang dibuat oleh bekas menteri wilayah persekutuan. So ini membayangkan Yang Berhormat Menteri tidak ikhlas dan tidak jujur dalam jawabannya. Saya ingin tanya, saya ingin tanya Yang Berhormat, apakah Yang Berhormat uh, menafikan pernah berjanji bahawa satu win-win formula telah tercapai? Mengapa sehingga kini tidak ada? Apakah ini satu janji kosong? Satu pembohongan? Sil jawab. saya tambah Uh, tadi ni dipertua Yang berhormat menteri uh, Tadi yang uh, kenyataan yang berhormat menteri Agak bercanggah sendiri Kerana on one hand you say uh, You know liquor is no good uh, WHO say so bla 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 semua pes, uh, Ada persatuan agama yang tidak setuju Lepas tu you kata uh, Dia mas, minuman keras Masih boleh di, uh, dapati Di uh, uh, shopping complex Di uh, pasaraya uh, Dan sebagainya okay. Ini bermaksud Uh, yang hard liquor ini sebenarnya ia hanya 6% tadi pada pasaran uh, beralkohol minuman yang beralkohol 94% yang kita kita tahu ni sebenarnya adalah beer yang 6% ini sebenarnya adalah macam whisky, brandy yang minuman keras yang mahal. Bukan semua orang mampu minum itu juga. Tetapi sekarang pasar raya yang uh, hotel, pub semua dibenarkan tapi bagi kedai runcit kedai serbaneka ia dilarang. Kenapa begitu? Kenapakah ini ada kementerian adakan satu diskriminasi terhadap small businesses. Tetapi untuk tapi bagi syarikat yang besar ia dibenarkan. Saya rasa ini memang satu double standard. Dan kita juga tahu yang selama ini kedai-kedai ini sebenarnya mereka semua ada mematuhi uh, peraturan daripada DBKL yang mana mereka tidak akan jual kepada orang Islam, tidak akan jual kepada remaja di bawah umur 21 tahun, tidak akan jual dekat uh, klinik, dekat sekolah, dekat tempat uh, sembahyang dan sebagainya. Jadi kalau semua peraturan ini diikuti, dipatuhi oleh mereka. Saya rasa yang apa yang dilakukan oleh yang Borma Arau ni sebenarnya double standard. Yang yang Borma Arau bagi ruang kepada pasaraya, syarikat besar, tapi yang kecil itu kedai sebenarnya yang kedai upacina ini mereka ni tidak dibenarkan. So, how do you explain double standard oleh uh, pihak DBKL dan khususnya yang Borma Arau ni? Tapi uh, sebenarnya saya saya letih ya nak jawab ni benar, -benar ni kan <laughs> tapi walaupun pun kita kena ingat ini saya saya dengan timbalan saya kami bagi tempoh sebulan untuk membolehkan kita uh, membuat libat urus dan sebagainya selepas kita berjumpa dengan ahli-ahli parlimen kita juga buat libat urus terus dengan pengeluar-pengeluar arak termasuk uh, timah uh, pengeluar jenama timah dan kita berjumpa dengan Botler dengan izin kita jumpa dengan pengedar kita jumpa dengan peruncit kita jumpa dengan nikah. sebahagian besar yang telah kita bincang tu kita telah bersetuju uh, bersama dan cuma saya tak sempat untuk berjumpa dengan ahli-ahli yang berhormat. tapi di pihak mereka yang kita telah libat urus mereka telah berpuas hati pada dasarnya dan kita tengoklah perkembangan yang selanjutnya yang akan berlaku kita kena ingat bahawa lesen arak ni untuk park, restoran dan sebagainya kita telah luluskan lebih daripada 100 tiap-tiap tahun. Yang amat berhubung dengan accessibility yang kita maksudkan ni kerana kita nak elakkan arak ataupun samsu haram yang, sebut, yang saya sebutkan tadi. Kalau ikut harga pasaran di bawah RM19. Yang tu kita nak kejar dan ini ditentang oleh semua pihak kerana ialah yang ia merupakan ini, ini salah minuman ini. minuman yang, yang dijual yang diambil kesempatan oleh pihak tertentu untuk menjual. Dan ini kita kena tentang. Saya percaya di AP pun tentang. Minta, Bagi minuman penjelasan. lain, kita telah benarkan seperti yang kita telah tebukkan. Tetapi bagi yang melibatkan kerja sebuah nikah, kita berdasarkan kepada kes demi kes untuk dipertimbangkan. Dari masa menteri, ke masa. Yang dan yang kerja boleh kedaih buka, hey. telah kita libat, melibat urus dengan mereka dan mereka berpuas hati. Mohon yang berhormat tak dapat maklumat. Beberapa sahabat Cina telah mengeluarkan beberapa kenyataan yang Muhammad boleh baca. Kenyataan pada akhbar Cina yang berkenaan sudah tiga kali dikeluarkan. Berhubung dengan perjumpaan mereka dengan yang, yang saya. Yang Muhammad Menteri, yang ha? sekedai sebenarnya mana yang jual samsu haram? Yang Muhammad. Samsu haram tau. Kalau mereka jual samsu haram, Pihak DBKL, Kementerian Kesihatan harus ambil tindakan. Mungkin di tempat Dan bukan arah, melarang mereka ada. daripada Pembuat jual. Matlamat kita ialah untuk mengurangkan accessibility kepada... Kalau Samsu haram, yang kita buat dekat rumah. Kita yang, jual kita jual secara uh, uh, ada, private. Ada kedai-kedai yang mengambil kesempatan untuk menjual minuman ini. Yang ini saya tak perlu bagi detail di Dewan ini. Tapi saya nak maklumkan Menteri, Menteri. ada mereka yang ambil jika bracket jawapan jawamata jawamata tolong bagi menteri menjawab tindakan kita akan, ya. akan buru habis-habisan sansuh haram ini Yang menteri tak jawab dia, dia pusing sini pusing sana menteri jawab rakyat kita rakyat terutamanya mereka yang beragama Hindu Buddha Kristian orang cakap lain menteri tidak cakap lain apa, apa hal ni ya. bagi peluang ya Muhammad menteri menjawab ya. pun dengan sansuh haram kemudian sa lesen arak lesen ini dikeluarkan mereka bayar assess kepada Kementerian Kewangan. Kami menguasakannya iaitu premis dikeluarkan lesen oleh DBKL. Jadi kita bagi syarat supaya beberapa syarat yang telah dikenakan oleh Kementerian Kewangan seperti 100 meter daripada masjid, daripada rumah uh, kawasan awam dan sebagainya. Ini adalah di antara syarat baru yang dikenakan dan mana yang baru lain baru selama ini kedai-kedai ini sudah ikut. Ya Muhammad, tolonglah. Ya Muhammad bagi menteri menjawab. Ya ni macam pacik dia sudah keli. Yang Bohmat dah yang Bohmat telah keluarkan isu, ya. menteri menjawab sekarang. Dia ya, tolong sekejap. Sila yang Bohmat. Ya. Saya sedar beberapa yang Bohmat ingin mencari publicity uh, uh tertentu tapi bindak saya tak tahu pengeluar laluan. saya boleh dapatkan Menteri yang keluar, cari publicity buat yang bukan-bukan. Pengedar mereka telah bersetuju dengan cadangan kita bahawa kita kena kawal pengeluaran lesen ini agar dihadkan kepada tempat-tempat yang dibenarkan. Kedai cuba China yang mendapat kelulusan Kementerian Kesihatan, kita benar. Tapi yang berhormat masih mengeluarkan kenyataan, kami haramkan di kedai ubat China. Jadi itu kena tengok berhati-hati. Kedai sebanika yang memohon sekarang ini mereka kena ikut syaratnya. Syaratnya ialah seperti yang telah ditetapkan mereka tahu syaratnya tidak umur lepas mesti umur 21 tahun tidak boleh dijual kepada orang Islam dan sebagainya kita akan perketatkan okay. syarat itu sekarang dan bila mereka memohon kedai sebenar mereka ini boleh jual atau tidak boleh jual akan dipertimbangkan oleh lembaga SS bukan oleh menteri Tuan eh, Muhammad Arau sekarang kedai sebenar mereka boleh jual atau tidak boleh jual Ke, saya rasa Arau selalu buat kenyataan yang saling bercanggah uh, sendiri Tadi uh, ambo nak kata Seputihlah yang bertangga. Seputih tak paham-paham lagi. Sekarang kata sebenarnya boleh dibenarkan tapi mungkin ada syarat-syarat lain. Yang so berumat, what is the latest? Yang Bommat tuduh saya pak cik. Sebenarnya yang Yangbo, Yang Bommatlah mak cik. <laughs> yang Bommat tak paham saya cakap. Sama-samalah. Dia sama tidak lah, boleh sama -sama. diluluskan secara secara umum begitu. Duduhlah, tetapi makcik. didasarkan kes demi kes bekas mantan menteri wilayah faham kita tak boleh umum lulus macam itu tak boleh kita dasarkan kepada kes Meng Mengapa lakukan sekarang Tan zaman sudah sembila salah satu berdasar sembila dia mempunyai 137 kes ya, mengapa lakukan sekarang dia tidak pohon semua dia hanya pohon mungkin dalam 50 60 untuk mereka dipertimbangkan kes demi kes bukan secara umum macam tu sekarang ini kita tak tahu. boleh membenarkan mereka berjual berluasa di mana-mana saja kedai runcit kedai semerika tak boleh yang berlesen yang dibenarkan boleh yang, oh, yang dah Muhammad bagi salam jelah sepatutnya yang Muhammad ni faham apa yang saya cakap dan patut ucap terima kasih saya telah libat urus dengan bukit bintang banyak kali berkali-kali tapi hari ini tak ucap terima kasih ini mustahak Sampai ini ini boleh-boleh kawan ini boleh boleh kawan macam ni menteri tak. saya sudah kasih cadangan bahawa mana-mana pihak yang menjual arak haram angkat tindakan. Ya. So kalau tak ada tindakan? Ya, yeah, kita akan ambil tindakan. Tetapi lesen lesen untuk benarkan jual arak ni bukan semua tempat boleh. Yeah. Tempat yang dibenarkan. Ya. Yeah. Yang dibenarkan. Okey. Betul lah, arak ni tempat terlampau banyak, terlampau lama. Arau. Jadi saya bukan apa tu bagi mereka yang berminat minum arak. Dan saya saya masih mas, saya masih tunggu jawapan daripada menteri apakah win-win formula itu. Wiwi lah. Wiwi. Ya <laughs> itu yang Muhammad minta jual seluruh kedai runcit dengan kedai arak. Kita bersetuju arow. hanya yang diberi lesen saja yang dibenarkan. Itu Tapi kenapa lakukan sekarang? Yang Muhammad dapat sikit. Dan Dan apa? saya apa juga jaya. tak boleh. Yang Muhammad yang Muhammad getelit tak buat. Apa ni warga Kuala Lumpur? Why do you now? Apa ni? Arow. kedai dengan arak.